Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita pada hari ini, di hari yang bahagia pada hari Jumaat yang mulia ini. Pada hari ini, kita akan teruskan perkongsian ilmu iaitu dalam program Remote Learning Part 9. Tajuk kita hari ini iaitu Jom Bikin Film. Jom Buat Film. Okay? Bersama TM Azmi Yahya. Okey, sebelum itu, saya akan memperkenalkan diri saya. Saya TM Farah daripada SMK Seksyen 19 Shah Alam. Okey. Saya merupakan guru penyelam bestari di SMK Seksyen 19 Shah Alam dan juga admin digital learning di sekolah saya. Okey, selain itu, saya juga merupakan taskmaster GCPPD Petaling Perdana. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan rakan co-host saya pada hari ini iaitu TM Zurin. Hai TM Zurin, apa khabar? Hai TM Farah, sihat. Alhamdulillah. Dalam Ramadan. Jomel, TM Zurin. Okey, saya akan perkenalkan TM Zurin. Ini adalah slide tentang TM Zurin. Mengajar di SK Subang Jaya, merupakan salah seorang task force Google Classroom Selangor dan juga PPD daerah PPD Petaling Perdana. Beliau juga merupakan ahli jawatankuasa video interaktif e-community PLC KPM dan juga salah seorang presenter seminar serantau Malaysia. Beliau jangan apa tak percaya walaupun kecil-kecil tapi cili padi ada master dalam bidang pendidikan. Okey Zurin. Okey yeah. Seterusnya saya nak memperkenalkan apa sifu kita pada hari ini. Sifu kita ni memang apa tak rasanya ramai kot yang kenal beliau ni jadi popular kat YouTube ni. Okey TM Azmi, apa khabar? Sihat, alhamdulillah. Terima kasih TM Farah. Okey, hari ini TM Azmi akan berkongsi ilmu beliau tentang membuat filem. Okey, sebelum tu saya akan perkenalkan TM Azmi bin Yahya. Beliau mengajar, sekarang ni beliau mengajar di SMK Seri Kembangan. Sebelum ni di SMK Bandar Tasik Puteri. Okey, beliau merupakan Ketua Panitia Asas Sains Komputer dan baru sahaja dilantik menjadi naib pengerusi Taskmaster di Digital Learning, PPDPP. Okey, selain itu beliau juga memang terkenal dengan sebagai seorang penceramah video STEM, AJK Multimedia Sambutan Hari Guru Daerah daripada tahun 2011 hingga 2015. Okey, beliau juga merupakan guru ICT Daerah Gombak pada tahun 2015 dan juga pemenang Liga Remaja Kreatif iaitu Johan Negeri pada tahun 2014 dan 2015. Okey, bukan calang-calang orangnya ni. Okey. Pada hari ini tajuk kita Jom Buat Film. Okey, kenapa kita pilih tajuk Jom Buat Film ni? Okey, selalunya sekolah kan kalau tak hari guru apa lagi? Majlis persaraan, okay, memang kita, cikgu-cikgu ICT ni memang akan dikejar, dikejar dan diberi amanah untuk membuat video. Okay, jadi apa caranya? Kita ada pelbagai method, kaedah untuk membuat filem ini. Okay, tapi hari ini kita bertuah sebab TM Azmi sudi berkongsi pengalaman beliau membuat filem. Okay, Azmi. Sekarang ni boleh tak saya over to you? Boleh. Okay. Sekarang cikgu-cikgu, tuan-puan, semua yang menonton remote learning kali ini, okay, saya akan serahkan kepada TM Azmi. Silakan. Okay, terima kasih kepada TM Farah dan juga TM Zurin. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua penonton.
Okey, nama saya Azmi seperti yang diperkenalkan. Okey, hari ini saya akan ajar cikgu perkara-perkara basic dalam membuat filem, terutamanya dalam menguruskan kamera cikgu. Maksudnya dari segi angle kamera, jenis-jenis shot supaya video yang cikgu hasilkan ada nilai-nilainya, ada nilai estetika, ada nilai value yang boleh orang inilah kira kalau pakar-pakar video tengok, oh, video ni bagus. Okay. So, kenapa kita perlu ajar? Macam saya cakap tadi, supaya video yang cikgu hasilkan bagus dan teratur. Jadi, perkara yang paling penting yang cikgu pun kena ada sebelum membuat sesuatu video ialah storyboard. Okay. Nampak ke saya punya paparan storyboard ni? Okay. Dan Farah, nampak ke saya punya paparan? Okay. Ini ialah storyboard. Ini ialah contoh storyboard. Okay. Bagi siapa-siapa yang tak pernah nampak storyboard, ini ialah storyboard. Okay. Ataupun papan-papan cerita. Okay. Setiap gambar-gambar ini yang paling basic you. Kalau yang siapa-siapa yang pernah join pertandingan digital storytelling, okay, setiap gambar ini perlu ada penerangan bawahnya. Contoh, gambar pertama ini, penerangan dia jenis angle kamera, jenis shot kamera, berapa durasi bagi scene ini, ada audio apa, jika ada skrip, apa skrip dia. Itu penulisan storyboard yang detail. Okay. Jadi, saya kena ajar cikgu angle-angle shot supaya nanti cikgu boleh tulis dalam dalam storyboard cikgu. Sebab bagi setengah pertandingan, contoh macam digital storytelling, ada markah untuk storyboard. Okay. Jadi kita pergi yang pertama hari ini. Okay. Ialah. Ya, saya buka. Okay. Sebelum itu, saya ingin juga ucap terima kasih kepada sifu-sifu yang mengajar saya perkara-perkara ini. Okey, antaranya yang paling utama ialah Cikgu Nur Helmi. Saya yakin semua kenal, boleh katakan ramai yang kenal Cikgu Nur Helmi ni. Antara orang yang mula-mula menggalakkan saya dan juga membimbing saya dalam buat video. Okey, Cikgu Nur Helmi. Kemudian Cikgu Faiz. Kalau siapa yang berada di Kelantan pasti kenal Cikgu Faiz daripada SMK Tok Janggut. Sekolah dia dah 2 tahun menang pertandingan di FKL Tanjung TV3. Cikgu Zainal yang berada di Johor, cikgu-cikgu Johor pasti kenal. Encik Tahir bin Musa, ini ialah pegawai daripada SKMM, MCMC. Dia ada buat khusus video ni lah. So saya belajar banyak dari dia dan juga pelajar-pelajar Aswara. Okay. So ini bahan-bahan yang saya dapat daripada mereka sedikit. Ada yang saya ambil daripada mereka, ada yang saya edit sendiri. Okay, so kita boleh lihat. Shot, angle and movement of camera. Okay, ini yang kita belajar hari ini. Okay, kenapa? Kerana bila kita setiap shot itu, dia akan beri penekanan pada watak, pada lokasi dan pada situasi. Supaya video cikgu itu ada nilainya. Okay. Yang pertama, yang paling penting yang cikgu kena tahu ialah rule of thirds. Okay. Rule of thirds ialah, okay, nampak ni? Cikgu bayangkan dalam paparan video yang cikgu shoot tu, ada 9 kotak. So, rule of thirds ialah meliputi kawasan ini. Kawasan ini. Kawasan ini. Dan juga kawasan ini. Inilah rule of thirds. Okay. So, objek cikgu ataupun pelakon cikgu mesti berada dalam kawasan ini. Kawasan ini saja untuk kita katakan dia berada dalam rule of third. Yeah. Boleh letak tengah-tengah. Okay. Tapi macam saya cakap, dia punya nilai itu agak kurang lah. Bukannya tak boleh langsung letak kat tengah. Boleh. Ada beberapa situasi yang boleh letak di tengah. Contoh program masakan. Letak di tengah-tengah lah. Okay. Tetapi dalam movie lebih cantik. Lebih cantik kita letak dia di bahagian tepi sedikit. Okay. Contoh yang lain, contoh lebah ni, nampak? Dia berada tepi sedikit, tidak betul tengah-tengah. Okay, macam kat sini yang difokus ialah rumah. Okay, dia berada di situ. Okay, orang yang berada di atas ini.
Okay. Kemudian yang kedua, yang paling penting ialah kedudukan horizon. Okay, kedudukan horizon, sempadan antara langit dan bumi. Jangan bahagi sama rata antara langit dan bumi. Okay, rendahkan horizon. Contoh di sini, okay, gambar yang pertama ni nampak? Dia bahagi tanah dan langit sama banyak. Okay, so ini kurang bagus. So sama ada cikgu lebihkan langit atau cikgu lebihkan tanah. Okay, barulah kualiti video tu adalah. Okay, kemudian jenis-jenis shot. Okay, kita dah masuk ke jenis-jenis shot. Kalau saya laju, bagi tahu je. Okay, jenis-jenis shot. Kita ada wide shot. Okay, shot yang diambil dari jarak yang sangat jauh. Okay, nampak kawasan persekitaran, objek dan individu yang difokus. Juga dikenali sebagai extreme long shot. Shot ni selalunya kita gunakan menggunakan drone. Menggunakan drone ataupun cikgu shot daripada bangunan yang tinggi ambil situasi di bawah. Okay, contoh, ini contoh wide shot. Nampak, kita nampak objek dan kita juga nampak persekitarannya. Okay, sekarang ni pelajar perempuan ni jelah objek lah. So persekitarannya juga nampak dan kita boleh agak, oh ni di mana, di sekolah. Okay. At the extreme, you have an extreme long shot in which the subject is even smaller relative to the frame. You might want to use that to make the subject look small in relation to their surroundings. Okay. Kemudian kita ada long shot. Okay, tadi wide shot ataupun extreme long shot. Sekarang ni long shot. Lebih dekat berbanding wide shot. Masih boleh agak persekitaran di mana. Boleh nampak keseluruhan objek atau individu. Sesuai untuk babak aksi. Okay, so untuk shot ni kalau cikgu buat filem yang ada aksi, kita panggil shot itu ialah long shot. Okay. Okay, ini contoh long shot. So dalam storyboard cikgu tu boleh tulis, okay, scene ini menggunakan teknik long shot. The long shot shows the entire body of the subject and you also get a sense of the location. Another reason why you might want to use a long shot is if you want to cover action. Somebody's running or fighting, you might want to see the entire body in motion. Okay. Kemudian kita ada medium shot. Okay. Shot yang diambil dari bawah pinggang naik sehingga melebihi sedikit kepala individu. Untuk fokus pada ekspresi individu, dalam masa yang sama boleh melihat pergerakan tangannya. Okay. Contoh macam ni. So kita masih nampak individu separuh saja dan kita nampak tangan dia. Tangan dia sedang pegang buku. Ini contoh cikgu nak ambil shot mungkin watak cikgu tu sedang baca buku. Okay, ambil separuh saja badan dia. Ataupun sedang macam rancangan masakan tu. Kita ambil separuh saja. Dia tengah potong-potong sayur dan sebagainya. Itu ialah kita panggil medium shot yang dalam rancangan masakan itu. In between these two shots, you have the medium shot, which is roughly half of a person. You use this shot when the person is either holding something or using something, or if body language is still important, but the person doesn't have to be mobile. Okay. Kemudian kita ada shot close up. Okay, rakam bahagian kepala saja. Penting untuk lihat ekspresi wajah pelakon. Dan kita ada satu lagi iaitu extreme close up, a dramatic shot that show the actor's eyes and mouth. Okay, yang ni extreme close up, dia kita hanya fokus pada mata saja ataupun pada mulut. Okey, contoh iklan-iklan iklan makanan. Okey, dia selalunya akan fokus mulut dan makanan. So itu kita panggil extreme close up. Okey, ini contoh close up. Important shot size ever is the close up. You use a close up when you want to fill the frame with a face. You might want to do that because you want to draw attention to the expression on the face. So facial features are more important than anything else at that moment. Okay. Extreme close up, rakam bahagian mata atau mulut atau satu bahagian badan secara spesifik menghasilkan babak yang lebih dramatik. Okay, ini contoh. A variation of the close up is the extreme close up where you probably chop off the top or bottom of the face to get even closer. Okay. So inilah perbezaan. Okay, jika boleh lihat close up macam mana, medium shot macam mana, long shot macam mana, wide shot macam mana. So bila cikgu buat mula buat dalam storyboard, masukkan benda-benda ini dalam cikgu punya storyboard.
storyboard ni kira macam kalau cikgu-cikgu ni kira ERPH, macam RPH cikgu lah. Eh, sebelum mengajar kita buat RPH. So sebelum shot kita kena buat storyboard. Okay, kemudian kita ada camera shot yang lain iaitu one shot, two shot dan three shot. Iaitu rakam, kalau one shot rakam seorang pelakon saja, two shot rakam dua pelakon, three shot rakam tiga pelakon dan seterusnya. If you have one person, you can call it a single shot or a solo shot. If you have two, you call it a two shot. Three would be a three shot and so on. Okay. Benda senang lah. Kalau ada empat, empat shot lah. Kemudian kita ada satu lagi OTS ataupun over the shoulder. Okay. Yang ini melibatkan dua pelakon. Kita ambil video dari sudut bahu pelakon yang membelakangkan kamera. Dan kita fokus pada pelakon yang memandang kamera. Okay. Ha, ni contoh, kita ambil daripada belakang pelajar lelaki ni. Okay, lelaki ni. Dan kita fokuskan kamera tu untuk perempuan ini. So, kalau cikgu perasan, perempuan ini berada dalam lingkungan rule of third tadi. Nampak eh? The last of the camera angles is the over the shoulder shot. Now, this is not strictly an angle, but it's a specialized shot that deserves its own place. Typically, an over the shoulder shot is confrontational by nature. So you have one person facing off with the other person. Kemudian kita ada POV ataupun point of view. Kita rakam dari sudut mata pelakon, memberi gambaran seolah-olah penonton adalah watak yang dimainkan. The last is a point of view shot where the camera points to whatever the character is looking at. So you want the audience to feel as if they were that person. So I've clubbed these five shots under shot size. Okay. Satu lagi ialah insert. Okay. Insert ialah screen penuh close up bagi aksi, objek, teks atau reaksi muka yang diselitkan dalam satu babak yang panjang. Okay. Contoh. Okay. Seorang lelaki tunggu train dan tiba-tiba dia tengok jam. Kemudian kita paparkan gambar jam dia. So paparan jam itu ialah kita panggil insert. Paparan yang jam ni kita panggil shot insert, okay? Okay, kemudian kita pergi sudut shot. Sudut paras mata, separas dengan mata pelakon. Fokus pada pelakon tanpa memanipulasikan keadaan. Contoh. The most basic and simple camera angle is eye level, where the camera points straight ahead and you typically use this to remain objective. You're not trying to manipulate the situation. Kemudian kita ada sudut rendah ataupun low angle. Dirakam dari sudut bawah pelakon. Bawah eh, bawah pula. Sudut bawah pelakon menampakkan bahawa sesuatu watak bersifat dominan. To make the subject appear bigger or more dominating. Okay, kita ambil daripada bawah, contoh King Kong ni. Kemudian sudut tinggi ataupun sudut atas dirakam dari sudut atas pelakon. Watak kelihatan sebagai lemah dan mudah dikawal atau dipengaruhi. On the other hand, you use a higher angle where the camera points down from a high angle and it makes the subject look diminutive and weak. Okay. Kemudian kita ada dash angle. Okay, sudut condong mewujudkan ketegangan, tension dalam babak. Sesuai dalam adegan kejar-mengejar, pergaduhan, watak menjadi ganas atau keliru. So, dash angle ni kalau cikgu perasan, cerita-cerita seram, cerita-cerita ganas, selalunya kamera dia ataupun angle belakang dia akan sedikit sengit ataupun condong. Contoh, macam ni. Okay. Kalau cikgu perasan, di bahagian belakang ni dah condong dah dia backgroundnya. Next up, you have the Dutch angle or tilted shot where the camera is not really level. An important use of this kind of shot is to draw attention to the fact that it's not a balanced frame. So something is... Okay. So tadi kita dah lihat jenis-jenis shot dan juga sudut bagi shot. Okay. Seterusnya kita akan pergi ke pergerakan kamera. Okey ke? Okay. Saya harap okey. Kalau laju tu boleh bagi tahu, boleh chat dalam bahagian chat dan maklumkan kepada TM yang lain. Saya akan cuba slow kalau laju. Okey, kita pergi ke pergerakan kamera. Okey, pergerakan kamera ni ada video. So, cikgu tengok video ni. Video ni saya ambil daripada seorang, saya tak pasti sama ada pelajar ataupun
staff UTM, tapi saya dah minta kebenaran beliau tahun lepas untuk saya bagi ceramah kepada para pelajar. Sekejap ya. Malam boleh, hari tak boleh pula dia. Okay. Okay. Okay, pergerakan kamera yang cikgu perlu tahu. Ini pun cikgu perlu masukkan dalam storyboard cikgu. Okay, pertama ialah pen. Okay, kemudian kita ada tilt. Okay, ini ialah dolly. Cikgu lihat ya, dolly dengan zoom. Apa beza dolly dan zoom? Kita ada arc, pergerakan membulat. Okay, follow. Ha, ni penat sikit lah cameraman. Okay, ha, ini dia orang yang buat dia. Puan Fatimah Sarah Yaakob tu. Saya share ada channel dia lah. So, cikgu boleh tengok di channel beliau. Okay. Channel Fatimah Sarah Yaakob.
Okay. So itu saja yang berkaitan dengan teknik-teknik kamera. Kita dah lihat daripada jenis-jenis shot. Kemudian kita dah lihat juga daripada segi sudut shot. Pergerakan kamera yang basic ada 8. Ada banyak lagi tapi saya bagi 8 yang paling basic yang kita biasa gunakan. Okay. Seterusnya peralatan. Okay, peralatan. Cikgu dari segi merakam, kalau cikgu ada modal lebih, bolehlah beli kamera yang canggih sedikit. Okay, DSLR ataupun kamera macam yang Puan Fatimah tadi tu. Itu mahal sikit lah. Itu saya rasa tak saya paling paling murah boleh dapat RM4,000 atau RM5,000 macam tu lah. Okay, DSLR. DSLR tak perlu sampai RM4,000, RM5,000. Ambil yang RM2,000 pun dah okay. Ataupun pakai saja handphone. Okay, apa saja yang ada kat cikgu, pada cikgu, cikgu boleh gunakan untuk merakam. Handphone. Saya pun pernah masuk pertandingan rakam video guna handphone saja. Okay, so tak ada masalah. Asalkan kualiti dia okey lah. Okay. Kemudian dari segi macam cikgu tengok yang alat yang bergerak-gerak ada roda pada cikgu pada Puan Fatimah tadi, itu kita panggil dolly. Dolly ni ada dijual. Ada jual kalau cikgu nak yang macam production yang siap ada trail macam landasan kereta api tu, itu mahal sikit lah. Okay, itu tak silap saya 1 meter dalam RM200 dengan kereta api. Okay. Itu harga yang 4 tahun lepas, yang terbaru ni saya tak tanya lagi lah. Okay. So cikgu boleh lihat jenis-jenis dolly kat sini. Dolly moves are most often performed using either a wheel dolly, a track dolly or a sliding dolly, depending on the size of the set and the amount of equipment being used. Wheeled and track dollies are great for heavy camera equipment, which operators can sit or stand next to, while slider dollies are great for smaller cameras and shorter moves. Also, tabletop dollies are useful for getting smooth shots from low to the ground or product shots that are placed on a smooth surface. Okay, ini dolly. Siapa yang mungkin tak pernah tengok lagi dolly, inilah dolly dia. So cikgu, kalau cikgu tak boleh beli dolly, jangan risau. Kita boleh improvise apa yang ada di sekolah. Contoh, saya pernah guna troli pejabat tu. Troli pejabat yang angkat buku-buku ke kertas A4 kan. Saya letak kamera saya atas tu, tolak. Pinjamlah dengan pejabat kejap. Okay. Kita tolak. Ataupun kalau badan cikgu stabil, cikgu gerak sekali bersama dengan pelakon. Itu memang perlukan kestabilan lebih sikit lah. Macam ada sekali tu saya gunakan juga pelajar budak. So budak pegang basikal, seorang lagi kawan dia tolak basikal tu. Pun boleh kita gunakan sebagai dolly. So tak ada masalah cikgu, tak semestinya kena beli peralatan yang mahal-mahal untuk buat video. Okay. Okay. Ini satu lagi jenis shot yang bagi saya unik. Okay. Bagi saya unik kerana dia perlukan latihan yang betul-betul yang betul-betul mantap dan pemahaman daripada semua kru tentang apa yang akan berlaku. Kita panggil ialah continuous shot. Continuous shot ialah video, katakan video dia 3 minit. Video yang 3 minit itu dirakam dengan sekali saja shot. Dia tak ada cut. Okay. Cikgu boleh lihat contoh di sini. Sebelah kiri ialah situasi rakaman. Dan sebelah kanan itu ialah apa yang penonton lihat. Okay. Memang dia one shot saja. So kalau cikgu boleh buat video continuous shot ni, memang cikgu mantap lah. Sebab saya pun tak boleh lagi nak buat benda ni. Okay. Stop.
Nina. Go. Door three out. Ha. Itu juga continuous shot. Continuous shot. Saya pernah buat sekali. Lupa. Saya pernah buat satu video continuous shot bersama dengan pelajar-pelajar Aswara. Masa tu khusus bersama dengan MC-MC lah untuk pembuatan video ni. So memang kumpulan kami menang. Kerana continuous shot tu susah nak buat. Bila berjaya dia memang akan jadi sangat cantik. Okay. Untuk kamera habis. Okay. Cikgu boleh lihat, boleh tonton video-video saya fokus penyangga ataupun nanti saya akan letak dalam juga TM ni. Okay. Untuk kamera habis. Tapi untuk sekarang ni saya akan bagi tips-tips tambahan. Tips-tips tambahan bila cikgu nak buat video untuk pertandingan. Okay, let's say cikgu masuk pertandingan video. Video pendek lah, video pendek. Macam mana kita nak score lebih. Skor lebih ataupun menarik perhatian juri-juri. Apa cikgu? Cikgu tengok tema. Let's say tema pada tahun ni ialah perpaduan kaum. Contohlah, contoh untuk pertandingan video, perpaduan kaum di Malaysia. Ini katakan video sempena hari kemerdekaan lah. Contoh, perpaduan kaum di Malaysia. Itu tema eh. So cikgu jangan buat tajuk yang menghala ke arah tema tersebut. Cuba cikgu create tajuk yang sedikit berlainan yang bila orang dengar, oh ni cerita pasal apa eh. Contoh saya pernah buat masa tu video video digital storytelling, tak silap saya pasal perpaduan lah tak saja. So saya letak tajuk video saya karipap. Pelik kan? Kenapa letak karipap? Okay. So bila orang dah, bila cikgu dah berjaya tangkap penonton dengan tajuk saja, so insyaAllah video cikgu tu akan ramai tontonan lah. So kita buat tajuk-tajuk yang boleh menarik perhatian orang. Kadang-kadang tak perlu tajuk panjang-panjang pun. Tajuk satu perkataan pun sudah cukup. Kemudian tips yang kedua, kalau cikgu masuk video pertandingan, kalau ada masa boleh call urus dia tanya apakah kriteria pertandingan tu. Maksudnya adakah dia lebihkan kepada teknikal ataupun dia lebihkan kepada penceritaan. Selalunya pertandingan video ini memang lebih kepada penceritaan. Kemudian baru kepada teknikal. So bila lebih kepada penceritaan, cikgu kena fokus lebih pada skrip. Pada skrip cikgu, pada jalan cerita cikgu. Okay, pada jalan cerita. Pasti cuba buat cerita-cerita yang kalau boleh dekat dengan masyarakat, yang boleh menyentuh masyarakat. Okay, jangan buat cerita yang terlampau, macam mana saya cakap terlampau ekstrim yang, yelah bagi kita mungkin menarik tapi bagi penonton mungkin kurang menarik. So buat cerita-cerita yang biasa, kemudian kalau ada plot twist tu lagi best. Selalu saya buat macam tu. Okay, bila saya buat video untuk pertandingan, saya akan ada sedikit plot twist. Nanti saya letakkan satu video yang saya menang tahun lepas pertandingan social video. Pertandingan ni sebenarnya terbuka untuk sekolah-sekolah SBP sahaja. Tetapi memandangkan saya dipanggil sebagai salah seorang penceramah, maka mereka jemput jugalah sekolah saya untuk menyertai pertandingan tersebut. Alhamdulillah, sekolah saya dapat nombor tempat ketiga lawan dengan pelajar-pelajar SBP tu. So okeylah. Tajuknya abang. Okey. Kalau kita tema ni social skill, tapi saya letak tajuk abang. Kan dah lari sikit tu, so orang akan mula terfikir kenapa tajuk dia abang, apa kaitan abang dengan social skill. So nanti saya tunjukkan video tersebut. Okay, sebelum saya tunjukkan video tu, ada apa-apa soalan ke buat masa ini? Okay, saya serahkan semula kepada Puan TM Farah. Sementara saya cek video-video YouTube saya. Kembali kepada TM Farah. Okey, kembali dengan kepada saya. Okey, para penonton yang dimuliakan, ada apa-apa soalan tak nak tanya?
Kalau kat sini saya rasa kebanyakannya memperkenalkan diri ya. Oh, dari ramainya daripada SMK Seri Kembangan je. Okey, bagus. Cikgu-cikgu, terima kasih kerana sudi bersama kami di pagi ini. Okey. Sementara kita menunggu TM Azmi mencari ya, video-video dia yang dia pernah menang tu. Okey ya, saya rasa memang banyak ya tips dan teknik yang kita perlu belajar bagaimana hendak membuat atau membuat apa filem. Yang saya kira sebagai guru memang baguslah ya tips-tips ni. Bagaimana kita mempelajari ataupun mengetahui jenis-jenis shot yang sesuai. Okey, kemudian pergerakkan kamera. Okey, yang selama ni kita rasa kita sekarang suka-suka hati je. Okey, buat shooting, main rakam kan. Tapi bila kita TM Azmi share okey tips dan teknik jenis-jenis shot dan pergerakan kamera ni, dan saya rasa memang kita dapat sedikit idea bagaimana kita nak menghasilkan video yang berkualiti. Okey, teringat saya masa tahun 2015 dulu sekolah saya ada mewakili Malaysia dalam pertandingan Asia International Children Film Festival yang mewakili Malaysia ke Jepun. Masa time tu murid-murid saya lah mereka memang ada idea sendiri. Okey, tapi dalam bajet yang terhad, alhamdulillah dapat menghasilkan satu short film. Okey, short film yang yang saya kira saya pun tak boleh nak buat macam tu. Okey. Dan saya rasa masa tu yang menjadi wakil Malaysia daripada negeri Kelantan pun ada. Saya tak ingat sekolah apa. Negeri Kelantan tu kita jangka kot. Satu lagi yang dekat Pasir Putih tu. Cerah Ruku ke? Cerah Ruku. Cikgu Faiz dulu memang daripada Cerah Ruku. Kemudian dia pindah ke SMK Tok Janggut. Okey. Itu yang kehebatan tu berpindah sekali ke SMK Tok Janggut. Memang dulu Cerah Ruku memang ya. Okey dah. Okay, ada video-video eh. Boleh. Okey, ini video Liga Remaja Kreatif. Kalau siapa-siapa yang pernah join Liga Remaja Kreatif, anjuran MCMC. So ini video saya yang pada tahun 2014 tu yang jadi Johan Negeri. Okey, boleh lihat. Tengok tajuk dia Tajuk dia pun macam orang kata kita teringin, teruja nak tengok. Saya ni dah lama dah pergi. Nampak saya pakai rule of third. Saya letak pelajar saya di tepi. Cikgu kata basic saya ni lemak. Tapi betul lah yang dia cakap cikgu, sebab saya pukul pun tak kena, pas pun tak ke mana. Saya selalu buat presentation untuk subjek-subjek. Ni pelajar saya sekarang ni dia ambil bidang penyiaran tak saya di UUM. Saya cuba cari dekat kedai-kedai buku pasal koki. Tapi tak jumpa lah. Sebab kawasan ni betul-betul terhad untuk cari. Ni video pertama saya yang memang Cikgu Helmi banyak bantu. So alhamdulillah lah, dengan bantuan Cikgu Helmi memang berjaya lah. Cikgu, ya. Saya nak beli buku memang koki dia. Buku memang koki dah habis lah. Sebulan lagi boleh tak? Sebulan. Lalu pergi ke library untuk cari bahan. Tapi kebanyakan bahan berkurang sama je dalam buku teks. Dan ada beberapa perkataan yang saya tak faham. Saya
itu dulu. Sejak keluarga saya menggunakan jalan lebar ni, banyak perkara yang saya dapat pelajari, terutamanya berkaitan dengan hoki. Jalan lebar banyak meningkatkan mutu presentation saya. Saya boleh selekan video dan grafik-grafik yang menarik dalam presentation saya itu. Sekian, terima kasih. Sekarang, saya dah mula dah berkongsi ilmu dengan rakan-rakan saya. Kami menonton video, kami baca kitab e-book tentang hoki dan kami cuba praktikkan di padang. Alhamdulillah lah, rakan saya yang dulunya tidak minat hoki, sekarang ni dah masuk kelab hoki di sekolah saya. Pembincangan berkumpulan juga semakin menarik. Rakan-rakan saya telah menggunakan jalur lebar untuk mencari bahan-bahan pembelajaran. Kami sudah, anda? Ini tema dia. Tema masa tahun itu ialah jalur lebar untuk pendidikan. Okay. Satu lagi, ini 2015. Nampak tajuk dia, saya letak tajuk dia team je. Tin kosong. Bagi anda semua, mungkin tin kosong tiada gunanya. Tapi inilah satu-satunya cara saya berkomunikasi dengan sahabat saya, Enon. Enon, soalan nombor 4 apa? Ini Enon, kawan baik saya. Kami selalu menggunakan telefon tin untuk bertanyakan tentang kerja rumah dan pelbagai perkara lagi. Tapi itu dulu. Masa kini, dengan inovasi jalur lebar yang semakin pantas, hampir semua perkara berada di hujung jari kita sahaja. Contohnya, abang sebelah ni, kerja penting yang bos dia nak segera boleh dihantar terus menggunakan laptop. Tak perlu tunggu sampai pejabat baru hantar. Klik je dah sampai. Abang sebelah ni pula sibuk belajar. Sekarang belajar tak bawa buku pun tak mengapa, asalkan ada gadget dan jalur lebar. Nak beribadah pun senang macam abang ni. Guna handphone pun boleh baca Al-Quran. Kebanyakan masyarakat kini menggunakan jalur lebar untuk pelbagai tujuan. Sama ada untuk hiburan, pembelajaran, kerja, berita terkini dan macam-macam lagi, termasuklah cara nak buat kek. Mudahnya. Tin, inilah kali terakhir saya berjumpa Enon. Dia terpaksa pindah kerana bapanya telah ditawarkan kerja di tempat lain. Enon! Oh, ini masa ni memang hujan betul-betul eh, kesian budak ni. Kan best kalau Enok betul-betul muncul depan saya sekarang. Melihat masyarakat kini, cara komunikasi sesama manusia semakin berubah. Dengan membekalkan gadget dan jalur lebar, kita boleh berhubung dengan ahli keluarga atau sesiapa sahaja, tak kiralah di mana pun mereka berada. Best kan? Dah pukul berapa ni? Mujur dengan adanya pelbagai aplikasi kini,
saya boleh tahu bila waktu solat dan di mana masjid yang terdekat. Tak sangka, rupa-rupanya Enot dah lama add saya dalam friend list Facebooknya. Macam mana saya boleh tak perasan? Dia tahu saya ada kat sini pun melalui update Facebook yang saya buat tadi. Dan kebetulan dia ada kat sini. Alhamdulillah, akhirnya saya dapat jumpa Enot kembali. Inovasi jalur lebar bukan sahaja membantu saya menjalani kehidupan yang lebih baik, malah membantu pertemukan semula sahabat baik saya. Okey. Dan last kali video yang tahun lepas saya menang tu yang lawan dengan sekolah-sekolah SDP, tajuk Abang. Supaya satu hari nanti aku boleh jadi ahli perniagaan yang berjaya. Bolehlah aku bantu abang masa tu. Aku nak belajar rajin-rajin supaya boleh masuk universiti. Aku nak sangat tengok muka abang aku senyum. Supaya aku dan abang aku akan sama-sama masuk syurga nanti. Boleh jumpa ibu bapa kami. Aku nak belajar jadi ketua supaya aku dapat memimpin semua ke arah yang lebih baik. Mesti abang bangga. Minta maaf tak dapat tunaikan janji An. Abang jangan marah ya. Doakan An ya. Moga kita jumpa lagi di sana.
Terima kasih, Abang. Itulah tadi saya punya video. So saya paskan semula kepada TM Farah. Oh, benar hebat betul. Okey, seterusnya kita serahkan pada co-host saya pada hari ini iaitu TM Zurin untuk sesi soal jawab. Silakan. Okey, terima kasih TM Farah. Tadi kita dah tengok sedikit sebanyak perkongsian daripada TM M. Azmi. Jadi dekat bahagian komen ni saya melihat ada seorang cikgu bertanya kepada TM Azmi, boleh suggest tak apa-apa software yang boleh buat movie? Okay, macam yang sekarang saya sedang gunakan dan memang saya gunakan daripada dulu lagi ialah kita guna Sony Vegas Pro. Yang terbaru version bagi Sony Vegas dia dah dibeli oleh syarikat lain, so dia dah tukar nama kepada Magic Pro. So boleh guna dua-dua cikgu, Magic Pro boleh, Vegas Pro pun boleh. Kalau nak efek yang canggih sedikit, kita pakai Adobe Premiere dan juga Adobe After Effect. Itu canggih sikit lah dia punya efek. Tapi kalau pakai Adobe After Effect, hard disk cikgu dia akan makan banyak. So kalau nak yang mudah, yang senang install, pada pendapat saya Sony Vegas lah. Kalau macam untuk beginner cikgu-cikgu yang baru nak yang senang lah untuk dikendalikan, boleh bagi cadangan. Bagi saya Sony Vegas ni memang senang. Sebab saya belajar dulu pun mudah, sampai sekarang saya pakai. Okey, harapkan penerangan tadi tu dapat menjawab kepada persoalan Encik Kamal ya. Bila lihat dekat sini rasanya itu sahaja persoalan daripada penonton kita hari ini. Jadi saya sebagai co-host berharap apa ilmu yang dikongsikan oleh Cikgu Azmi hari ini boleh menjadi, boleh diamalkan di sekolah. Kalau dulu kita tak ada ilmu untuk buat video, sekarang cikgu-cikgu dah ada sedikit panduan yang kita boleh gunakan juga untuk mengembangkan potensi anak murid kita dari segi soft skill macam ni. Dan dalam masa yang sama, perkongsian hari ini juga cikgu-cikgu boleh gunakan untuk buat montaj di sekolah, kan? Biasanya kita di sekolah ada banyak event, Hari Guru, Hari Kemerdekaan. Dan kalau ilmu ni cikgu boleh kongsikan kepada anak murid, especially di murid sekolah menengah, boleh dijadikan satu perbandingan juga, dan secara tak langsung kita sedang cungkil bakat anak-anak murid kita daripada bidang perfilman. Dalam masa yang sama, kita boleh gunakan balik video tu untuk kita tayangkan dalam event-event di sekolah. So diharap sedikit perkongsian daripada kami. Mungkin ada yang tertanya-tanya TM tu apa. Jadi TM tu adalah Taskmaster. Okay, di daerah Petaling Perdana, kami ditugaskan untuk bersama-sama berkongsi apa saja ilmu ICT. Ilmu-ilmu tentang teknologi yang dapat membantu dan supaya dapat budaya teknologi ni dapat diaplikasikan di sekolah.
ini itu saja daripada saya. Saya serahkan semula majlis pada hari ini kepada TM Farah. Okey, terima kasih TM Zurin. Dan terima kasih juga kepada presenter kita pada hari ini iaitu TM Azmi. Terima kasih banyak-banyak di atas perkongsian ilmu tentang membuat filem. Okey, di sini saya ingin hendak simpulkan beberapa perkara penting dalam menghasilkan sebuah filem, iaitu pertama storyboard. Storyboard ni penting. Apa-apa saja kita perlukan storyboard. Okey, sebab ia ini merupakan perancangan kita, plan. Okey, kemudian jenis-jenis shot yang kita perlu apply dalam membuat filem, sudut shot. Okay, yang ketiga sudut shot. Keempat, pergerakan kamera. Rupanya macam-macam pergerakan kameranya. Tilt, dolly, zoom, arc. Saya ingat dolly tu dolly paper je. Yeah, untuk buat kuih raya. Okay. Okay, kemudian yang kelima, peralatan. Okay, dan yang paling menarik, continuous shot ni. Continuous shot ni memang penat lah, jenuh, penat pelakunya. Yeah? Baru saya tahu apa benda itu, apa yang dimaksudkan dengan continuous shot ni. Okay, satu lagi. Tips ya. Tajuk filem kena hot. Barulah orang catchy, so orang akan teruja nak tengok filem itu. Betul. Okay, sebelum kita menamatkan sesi pada pagi ini, TM Azmi, ada apa-apa pesanan untuk para penonton? Sedikit saja, terima kasih kepada semua yang telah join program kita pada pagi ini. Harap perkongsian saya ini dapat digunakan oleh semua cikgu untuk kebaikan sekolah, kebaikan bersama. Okay, dan harap ilmu ini berguna lah. Cikgu dapat guna buat video-video yang berguna, dapat sampaikan mesej-mesej yang berguna kepada semua. Okay, itu saja dari saya. Okay, Zuri, TM Zuri, ada apa-apa pesanan? Okay. Harapan saya ilmu hari ini, cikgu ya, kalau kita nak dapat ilmu ni dekat universiti ke dekat mana-mana, semua kena bayar. Di pihak kami, kami bagi ilmu ni semua free. Kalau cikgu-cikgu tengok tadi banyak yang dikongsikan daripada TM Azmi tu bukan ilmu yang orang kata ilmu biasa-biasa. Jadi ilmu ni orang kata kalau diamalkan tu jadi sia-sia. Dan kalau disampaikan, insyaAllah mungkin kita boleh sampaikan kepada anak murid, apa semua adalah punya saham pahala kita di akhirat kelak. Harapnya ilmu tu digunakan dengan sebaiknya dan selaras dengan kita punya falsafah pendidikan, mengembangkan potensi murid, mencungkil bakat murid kita mengikut mengikut apa yang mereka ada. Okay. Terima kasih. Terima kasih TM Zurin dan TM Azmi. Okey, para penonton, cikgu-cikgu semua, jangan lupa scan QR code pada hari ini. Okey ya, kita ada QR code ni. Kalau tak boleh scan, kita ada link di bawah situ. Okey, cikgu-cikgu boleh isikan form kehadiran untuk dimasukkan ke dalam ESPLG cikgu-cikgu semua. Okey, ini akan dimasukkan oleh pegawai PPD nanti ya, yang in charge bahagian kehadiran. Okey, jangan lupa ya cikgu-cikgu, scan QR code ini. Okey, saya rasa sampai di sini sahaja remote learning part 9 pada hari ini. Semoga perkongsian ilmu jom bikin filem, jom buat filem pada hari ini dapat dapat dimanfaatkan. Okey, dapat dimanfaatkan kepada semua guru-guru dan guru-guru pula. Jangan lupa sebarkan ilmu ini kepada murid-murid. Kita ajar murid-murid, kita latih mereka agar mereka boleh aplikasikan ilmu ini untuk membuat apa-apa saja event video di sekolah dan juga untuk kerjaya mereka di masa hadapan. Okey. Jadi saya bagi masa dalam 5 minit untuk cikgu-cikgu dan para penonton scan QR code kehadiran pada hari ini. Okey. Alright. Saya rasa sampai di sini sahaja.
pertemuan kita pada hari ini. Hari ini, pagi-pagi ini, dan saya harap semua berpuas hati dan dapat manfaat daripada menonton rancangan remote learning pada hari ini. Akhir kata, salam Ramadan dan kita akan menyambut Aidilfitri tidak lama lagi. Saya rasa elok jugalah saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua para penonton rancangan remote learning ini dan kepada semua rakyat Malaysia.